أستغفر الله إن الله كان توابا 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 بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا كل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا صدق الله العظيم. Dan kami turunkan dengan berangsur-angsur dari Al-Quran ayat-ayat suci yang menjadi obat penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman kepadanya. Dan sebaliknya Al-Quran tidak menambahkan orang-orang yang zalim disebabkan keingkaran mereka melainkan kerugian jua. Dan apabila kami kurniakan nikmat kepada manusia, berpalinglah ia serta menjauhkan diri dari bersyukur. Dan apabila ia merasai kesusahan, jadilah ia berputus asa. Katakanlah wahai Muhammad, tiap-tiap seorang beramal menurut pembawaan jiwanya. Menurut pembawaan jiwanya sendiri. Maka Tuhan kamu lebih mengetahui siapa di antara kamu yang lebih betul jalannya. Dan mereka bertanya kepadamu tentang roh. Katakanlah, roh itu dari perkara urusan Tuhanku. Dan kamu tidak diberikan ilmu pengetahuan melainkan sedikit sahaja. Dan sesungguhnya, jika kami kehendaki, tentulah kami akan hapuskan apa yang kami telah wahyukan kepadamu. Kemudian engkau tidak akan beroleh sebarang pembela terhadap kami untuk mengembalikannya. Tetapi kekalnya Al-Quran itu hanyalah sebagai rahmat dari Tuhanmu. Sesungguhnya limpah kurnianya kepadamu wahai Muhammad amatlah besar. Katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya jika sekalian manusia dan jin berhimpun dengan tujuan hendak membuat dan mendatangkan sebanding dengan Al-Quran ini, mereka tidak akan dapat membuat dan mendatangkan yang sebanding dengannya. Walaupun mereka bantu-membantu sesama sendiri. Dan sesungguhnya kami telah menerangkan berulang-ulang kepada manusia di dalam Al-Quran ini dengan berbagai-bagai contoh perbandingan yang mendatangkan iktibar. Dan pada itu kebanyakan manusia tidak mahu menerima selain dari kekufuran. Dan mereka berkata, kami tidak sekali-kali akan beriman kepadamu wahai Muhammad, sehingga engkau memancarkan mata air dari bumi bagi kami. Atau sehingga engkau mempunyai kebun dari pohon-pohon tamar dan anggur. Kemudian engkau mengalirkan sungai-sungai dari celah-celahnya dengan aliran yang terpancar terus-menerus. Atau sehingga engkau gugurkan langit berkeping-keping atas kami, sebagaimana yang engkau katakan akan berlaku. Atau sehingga engkau bawakan Allah dan malaikat untuk kami menyaksikannya. Atau sehingga engkau mempunyai sebuah rumah terhias dari emas. Atau sehingga engkau naik ke langit dan kami tidak sekali-kali akan percaya tentang kenaikanmu ke langit
sebelum engkau turunkan kepada kami sebuah kitab yang dapat kami membacanya. Katakanlah wahai Muhammad, Maha suci Tuhanmu, bukankah aku ini hanyalah seorang manusia yang menjadi rasul? Masih lagi kita berada dalam penafsiran suratul Isra. Bermula daripada ayat yang ke-82 sehingga ayat yang ke-93. Ayat-ayat yang kita bacakan ini menceritakan tentang rahmat Allah dan kurniaannya kepada manusia. Kepada orang beriman secara khususnya. Kepada manusia secara umumnya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut watak manusia tidak pernah bersyukur dengan nikmat Allah SWT. Apatah lagi Al-Quran yang merupakan ibu segala nikmat yang diberikan pada manusia. Demikian juga Allah Ta'ala menceritakan bagaimana watak dan sifat manusia. Amalan mereka berhubung terus dengan kelakuan mereka ataupun apa yang ada dalam hati mereka. Bila mana mereka ini menolak kebenaran, maka seluruh amalan mereka menuju ke arah kebatilan. Kemudian Allah Ta'ala menyebut betapa maha luasnya ilmu Allah. Dan tidak Allah berikan pada manusia ilmu ini melainkan sedikit. Ketika mana manusia bertanya tentang roh, walau ia soalan yang tidak ada faedah bagi mereka. Tapi mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang roh. Padahal kalau mereka bertanya tentang kebenaran, bertanya tentang wahyu, itu jauh lebih memberi manfaat pada mereka. Tapi mereka bertanya tentang roh, yang merupakan urusan Allah Ta'ala secara mutlak. Maka Allah menyatakan, katakanlah roh itu urusan aku. Kamu tidak diberikan ilmu melainkan sedikit. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan, kalau Allah inginkan, Allah boleh menghilangkan nikmat terbesar, yakni Al-Quranul Karim. Allah boleh jadikan Al-Quran yang asalnya dihafaz dan ditulis, dihilangkan hanya satu malam. Atau lebih sekejap daripada itu. Kalau manusia bila tidak menghargai nikmat Allah, Allah akan mencabutnya. Bila mana manusia tidak menghargai nikmat Al-Quran sebagai petunjuk dan hidayah. Bahkan kebanyakannya mengingkari dan menolaknya. Kalau Allah inginkan, Allah Ta'ala boleh mencabut nikmat ini. Lalu manusia semuanya dibinasakan. Tetapi kerana rahmat Allah, Allah mengekalkan Al-Quran. Dalam dada secara hafazan dan apa yang tercatat dan tertulis secara tulisan. Kemudian Allah Ta'ala menyebut betapa hebatnya nikmat Al-Quran kalau seluruh makhluk Allah berhimpun dan berkumpul untuk mendatangkan seperti Al-Quran, mereka tidak mampu melakukannya. Kemudian Allah menjelaskan lagi dalam ayat-ayat yang kita baca, bahawa dalam Al-Quran banyak perbandingan. Banyak penjelasan dengan pelbagai cara. Kadang-kadang Allah Ta'ala menyuruh kita melihat alam. Kadang-kadang Allah Ta'ala menyuruh kita melihat alam binatang atau haiwan, alam langit, alam bumi. Kadang-kadang Allah Ta'ala menyuruh manusia melihat diri mereka sendiri. Kadang-kadang Allah Ta'ala menyuruh manusia mengambil iktibar daripada kaum-kaum yang telah disebutkan kebinasaan mereka. Pelbagai bentuk gambaran, misalan, perbandingan, penerangan, penjelasan yang ada dalam Quran. Artinya, yang tidak memahaminya ialah cuma orang degil je. Secara umumnya manusia, kalau kita sebut kita cikgu, kalau budak tu tak faham satu cara kita terang cara kedua. Dia tak faham cara kedua, kita terang cara ketiga. Dia tak faham cara ketiga, kita terang cara keempat. Kalau berpuluh cara kita terang, maka dia tak faham, maka confirm orang yang bodoh tu. Jadi mereka tidak mahu memahaminya sebenarnya. Kalau mereka ingin memahaminya, dengan beberapa cara cukup untuk mereka faham. Demikian Al-Quran. Al-Quran datangkan perbandingan, penjelasan, penerangan dengan pelbagai cara. Sama ada dengan cerita, atau dengan cara berfikir, atau dengan peristiwa-peristiwa yang telah mereka ketahui. Bahkan peristiwa dalam hidup mereka sendiri. Bagaimana kita cerita dalam penafsiran sebelum ini, bila mereka berada di lautan, datang angin ribut yang kuat, ketika itu mereka tidak menyeru berhala mereka untuk menyelamatkan mereka, mereka menyeru Tuhan dan menyeru Allah Ta'ala. Itu pengalaman hidup manusia, Allah juga terangkan. Tetapi kebanyakan manusia tidak mahu memahaminya. Kemudian Allah Ta'ala menceritakan
sesudah menyebut tentang nikmat Al-Quran, itu di antara sifat manusia, mereka suka meminta perkara-perkara mustahil untuk menjelaskan kebenaran. Walhal Allah Ta'ala kurniakan kepada mereka akal untuk melihat kebenaran dengan mudah. Tetapi mereka meminta perkara bukan-bukan, sebagaimana watak orang musyrik Mekah yang meminta Nabi SAW menurunkan pada mereka, menunjukkan pada mereka 6 ayat atau 6 tanda-tanda yang mereka minta. Sehingga mereka lupa bahawa apa yang Allah lakukan di dunia ini bukan berdasarkan apa yang mereka minta, tapi apa yang Allah kehendaki. Bukan kejadian mereka di dunia pun bukan mereka minta untuk jadi. Apakah kita pernah minta dengan Allah supaya kita terjadi? Kita tak pernah minta, kita jadi. Apakah kita pernah berdoa untuk kita jadi lelaki? Kita tidak pernah minta dan Allah tentukan kita lelaki. Atau minta jadi perempuan? Atau minta jadi bangsa Melayu, bangsa Cina, bangsa India? Tak ada orang minta. Allah berkuasa melakukannya. Maka manusia tidak layak untuk meminta itu dan ini. Allah yang akan beri. Berdasarkan maslahah, berdasarkan kebijaksanaan Allah SWT dan perkara yang beri manfaat pada manusia. Bila manusia minta bukan-bukan, itu menandakan mereka tidak faham siapa mereka sebagai seorang manusia di hadapan Allah. Baik, ini sinopsis kepada ayat-ayat yang kita bacakan daripada ayat 82 sehingga ayat 93. Bila Allah Ta'ala menyebut di antara kemuliaan Al-Quran ini, dia adalah bersifat syifa'un wa rahmah. Syifa' artinya penyembuh. Penyembuh di sini kata ulama bahawa Al-Quran menjadi penyembuh kepada orang beriman dan menambahkan iman, memperbaiki agamanya dan memperbaiki segala penyakit dalam hati, sama ada sifat ragu-ragu ataupun nifaq. Membersihkan syirik, kesesatan dan juga keberhalaan dalam diri. Al-Quran sebagai syifa, penyembuh kepada kejahilan dan kesesatan. Al-Quran menyembuhkan semua itu. Baik, bila kita sebut obat, sifat obat ni penyembuh. Pasti kita bila sebut obat yang paling hebat sekali, dia boleh sembuh penyakit yang paling utama dalam manusia, dalam diri manusia. Penyakit utama dalam diri kita bukanlah sakit darah tinggi, kencing manis, bukan. Itu bukan penyakit utama kita. Kerana bagaimanapun kita sihat, kita akan mati dan akan berdiri serta menghadap Allah Ta'ala. Penyakit sebenar ialah penyakit yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah, yang menyebabkan manusia dihumbang dalam neraka kerana kemurkaan Allah. Maka datang Al-Quran ini sebagai syifa, obat untuk penyakit ini. Untuk penyakit ini hakikat sebenar syifa. Dia ni penyembuh. Kepada penyakit apa? Sebab bila kita sebut penyakit, kerana dia bahayakan kehidupan kita. Mana lebih bahaya, kehidupan dunia kita ke atau kehidupan akhirat? Mana kita nak dia lebih berfungsi? Kehidupan dunia kita atau kehidupan akhirat? Kalaupun kita kat dunia ni sembuh daripada segala penyakit, ia tidak bererti kita tak mati. Kita tetap akan mati. Dan Allah Ta'ala akan melihat penyakit manusia, yang ini dosa kita. Akan dihisap dengan dosa-dosa kita. Maka Al-Quran inilah penyembuh sebenar kepada penyakit kita untuk ataupun apa yang akan berlaku di hari akhirat kelak. Kan itu bila Allah Ta'ala menyebut syifa'un wa rahmah, rahmat kepada sekalian orang beriman. Walaupun sebagian ulama ketika mana menafsirkan makna syifa, kata mereka bahawa syifa yang dimaksudkan dalam Al-Quran ini ada dua pandangan. Pandangan pertama ialah Al-Quran sebagai syifa, yakni penyembuh kepada segala penyakit kejahilan, penyakit keraguan, segala penyakit-penyakit yang menghalang dia daripada mengenali Allah. Dan pendapat kedua menyatakan bahawa ia juga berfungsi sebagai syifa kepada penyakit-penyakit badan yang zahir. Berdasarkan hadis-hadis yang sahih, bukan sebagaimana hadis Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu dan hadis-hadis yang lain yang menceritakan bagaimana seorang sahabat Rasulullah meruqyahkan seorang yang sakit dengan membaca surah Al-Fatihah. Kerana dia disengat oleh kalajengki, maka sahabat ni pun baca surah Al-Fatihah
dan meludah pada tempat di mana dia kena sengat. Maka orang ni pun sembuh, maka dia beri upah sebanyak 30 ekor kambing. Lalu Nabi SAW menyatakan, wa ma adraka annaha ruqyah. Macam mana kamu tahu Quran ini ialah penyembuh? Ia ruqyah. Bukan harus, di sisi pandangan ulama, Al-Quran ini digunakan untuk nasrah. Apa itu nasrah? Nasrah ni kita tulis Al-Quran pada pinggang sebagai contoh. Kemudian kita perlu letak air, kemudian kita minum air tersebut. Ini disebut nasrah. Sama ada kita tulis nama-nama Allah atau kita tulis ayat-ayat Al-Quran, lalu kita meminum air tersebut atau menyapu air bekas yang ditulis ayat-ayat Al-Quran tadi pada tubuh pesakit. Ini diharuskan oleh kebanyakan ulama sebagaimana fatwa Sa'id bin Musayyab radhiyallahu taala anhu yang dikenali sebagai nasrah. Dan demikian juga sebagian ulama seperti Imam Malik menyatakan harus menggantungkan tangkal-tangkal yang ditulis nama Allah, yang ditulis ayat-ayat Al-Quran kepada pesakit-pesakit untuk bertabarruk, yang mengambil berkah. Walau sebagian ulama memakruhkannya kerana adanya persamaan dengan perbuatan menggantung tangkal yang mengandungi elemen syirik. Kerana ada persamaan, maka sebagian ulama kata makruh. Kata Imam Qurtubi, pendapat yang asah maka boleh. Boleh. Kalau tangkal tadi ditulis ayat-ayat Al-Quran atau ditulis nama-nama Allah atau ditulis benda-benda yang tidak bertentangan, maka diharuskan. Ada pun hadis yang berbunyi, innat tamaim warruqa wattiwalah minasyirik. Sesungguhnya tangkal mangkal, jampi serapah dan juga obat pengasih itu syirik. Dalam hadis Abdullah bin Mas'ud kata ulama, ia bila mana ditangkalkan atau dijampi serapahkan atau obat pengasih yang menggunakan lafaz-lafaz syirik. Lafaz-lafaz yang digunakan oleh golongan arrafin dan kahan, tukang-tukang nujum, tuk-tuk bomo yang sesat, maka ini sepakat ulama pengharaman. Adapun kalau sekiranya menggunakan tangkal yang ditulis ayat Al-Quran secara umumnya, sebagian besar ulama ataupun kita kata jumhur ahlul ilmi atau jama'atun min ahli ilmi mengatakan harus. Namun perlu kita faham satu hakikat. Hakikatnya penyembuh sebenar ialah Allah. Kalau kita baca Quran untuk penyembuh, walaupun kita guna kaedah apa pun, hatta kaedah hospital, obat-obat, penyembuh sebenar ialah Allah. Ini akidah yang kita kena faham. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Asy-Syu'ara ayat ke-80, bagaimana hakikat ini dijelaskan oleh Nabi Allah Ibrahim AS. Wa idza maridtu fahuwa yashfi. Bila aku sakit, yang sembuhkan aku Allah. Yang hakikat ini kita kena faham. Itu perbahasan ulama tentang makna syifa. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan, setelah menyebut tentang bagaimana Al-Quran itu sebagai syifa, iaitu penyembuh kepada segala penyakit-penyakit hati, penyakit-penyakit kesesatan, sebagaimana ia juga penyembuh kepada penyakit-penyakit zahir. Kata Allah, Al-Quran dia akan menjadi rahmat pada orang beriman, tetapi dia musibah pada orang kafir. Kenapa musibah? Kerana apa pun perintah dalam Al-Quran yang dibelakangi oleh orang kafir, Allah akan tanya pada hari kiamat kelak. Orang-orang kafir, mereka ini mukhatabuna, mereka ini ialah kelompok manusia yang juga diperintahkan buat. Tetapi kerana kekufurannya, kalau mereka buat tak sah. Sebab itu dalam Quran Allah menceritakan tentang dialog malaikat dengan orang kafir yang masuk neraka. Qalu, ketika mana malaikat berkata, ma salakakum fis saqar? Kenapa kamu masuk dihumban dalam neraka saqar? Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin. Kata orang kafir, sebab kami dulu di dunia tak solat. Ini menunjukkan orang-orang kafir, ya kekufuran itu dah satu musibah. Dan setiap perintah dalam Al-Quran tadi juga dikhitabkan atau diarahkan kepada orang kafir. Maka apa yang mereka tak lakukan, apa yang mereka langgar akan menambah azab mereka dan kerugian mereka. Maka ini dimaksudkan wala yaziduz zalimina illa khasara. Orang-orang kafir itu bertambah kerugian mereka. Manakala orang beriman, Quran itu menjadi rahmat pada mereka. Hatta bila mana mereka mati, bacaan Quran itu sampai pada si mati. Nak tunjuk rahmat, orang kafir mati lagi tak sampai.
Kat dunia dah mereka tak dapat manfaat. Bagaimana selepas mati? Orang beriman mereka dapat manfaat ketika hidup. Sebagaimana mereka mendapat manfaat selepas mati. Ini rahmat Al-Quran. Ataupun rahmat yang Allah turunkan Quran kepada orang beriman. Kemudian kata Allah, wa idza an'amna 'alal insan a'rada wa na'a bijanibi. Manusia ni bila kami beri nikmat ke atas mereka, mereka mula lupa daratan. Mereka makin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa iza massahu syarr kana ya'usa. Orang inilah bila ditimpa musibah dia menjadi orang yang paling putus asa. Kata orang beriman, bila mana dia mendapat nikmat maka dia bersyukur. Tapi kalau Allah Taala tarik nikmat, dia tak akan putus asa, dia akan jadi orang sabar. Kenapa Allah Taala berikan kepada orang beriman sabar? Sebab dahulu dia syukur. Siapa yang ketika mana mendapat nikmat dia syukur, ketika mana Allah uji dengan musibah, dia pasti akan sabar. Tapi siapa yang ketika mana mendapat nikmat dia tak syukur, ketika mana ditimpa musibah, dia pasti akan menjadi orang berputus asa. Jadi kita senang nak kenal diri kita. Kalau kita tuan-tuan kena musibah, sabar tak? Sabar bererti waktu kita dapat nikmat itu kita orang bersyukur. Tapi kalau kita kena musibah kita tak boleh sabar, putus asa, pemarah. Bererti waktu kita dapat nikmat ni kita tak bersyukur. Kerana Allah Ta'ala sebut di sini secara jelas. Orang-orang yang kami beri nikmat, yang menjauhi dirinya daripada kami, nanti bila mana ditimpa musibah, dia akan kana ya'usa berputus asa. Mafhum mukhalafahnya, kepahaman sebaliknya, mana-mana manusia bila diberi nikmat dia bersyukur, dan bila mana dia diuji maka dia akan sabar. Kan itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min fa inna amrahu kullahu khair. Aneh dan ajaib urusan orang beriman, seluruh urusannya itu baik padanya. In asabathu sarra syakar fakana khairan lahu. Wa in asabathu dharra sabar fakana khairan lahu. Wa laysa li ahadin illa lil mu'min. Kalau dia mendapat nikmat, dia syukur, maka baik baginya. Bila mana dia diuji, dia sabar, maka dia juga mendapat kebaikannya dan ia tidak berlaku melainkan pada orang beriman. Ayat ini nak beritahu pada kita. Ini indikator penting dalam kehidupan kita. Jadi kalau saya tengok bila saya diuji, saya memang putus asa, berarti dulu nikmat ini datang saya tak bersyukur dengan sepatutnya. Walaupun ayat ini khitab pada orang kafir. Tetapi sepakat ulama, ayat-ayat Al-Quran walaupun turun pada orang kafir, dia tetap menjadi ibrah kepada kita orang beriman. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Pengajaran dalam Quran, lafaz yang umum bukan sebab yang khusus. Memang ayat ini pada orang kafir. Ayat ini pada musyrikin Mekah. Tetapi kita sebagai orang beriman, ialah umat yang paling hebat kerana kita ambil iktibar. Hebat kita, hebat orang beriman, setiap ayat walaupun cerita tentang bangsa lain, kaum kafir, orang beriman terasa. Kita tuan-tuan bila nak jadi baik, setiap benda orang cerita kat kita, orang nak kita cepat terasa. Dengan sebab tu kita berubah. Kadang-kadang kita cerita ada orang ni, dia lupa Allah, Allah binasakan dia. Kita pun terasa bimbang-bimbang kita dibinasakan. Cerita ada orang tu, dia mati su'u khatimah. Kita terasa walau kita tak hidup dengan cara tak baik. Kita bimbang takut kena pada kita. Sebab itu pada salafus salih bila mereka dengar seorang mati dalam keadaan tidak baik, mereka menangis. Kenapa? Bimbang Allah palingkan hati mereka. Sebab orang beriman memang macam tu. Kisah-kisah orang lain menjadi iktibar yang penting dalam kehidupan dia. Walaupun mereka baca kemusnahan kaum Samud sebagai contoh, mereka yang menangis. Kaum Ad, mereka yang datang gentar dan takut. Bimbang-bimbang ada perangai mereka menyamainya. Lalu Allah membinasakannya. Walaupun ayat ni kita sebut tentang orang kafir tak bersyukur, tapi kita juga nilai diri kita. Kalau ada musibah yang menimpa hari ni kita duk mengeluh panjang, hampir kita berputus asa, maknanya kita pernah dapat nikmat ini kita tak bersyukur dengan sebenar. Sebab yang memberi kesabaran kita Allah. Wa ma sabruka illa billah. Sabar ni kurnia Allah. Bila Allah sayang seorang hamba, Allah sabarkan dia. Bukan disebut dalam hadis, tidak ada pemberian paling besar yang Allah beri pada orang beriman lebih besar daripada dia berikan sabar. Sabar ni ialah kurniaan Allah. Sebab itu kita kena minta sabar dari Allah.
Kalau kita guna sabar berdasarkan kekuatan kita, akhirnya kekuatan kita habis. Kita tak kuat sangat. Tapi kalau kita minta kekuatan dari Allah, maka kita mampu sabar. Sebab itu umat Islam pertama-tama dididik dalam fatrah di Mekah, dia ajar sabar. Dia tidak diajar keajaiban untuk menang dengan sekelip mata. Dalam tempoh itu sahabat ada yang diseksa, ada yang sampai peringkat dibunuh. Sehingga datang Khabbab bin Arad, "Ya Rasulullah, ala tad'u lana? Ala tastansiru lana?" Wahai Rasulullah, kenapa tak doa biar kami menang? Kenapa tak minta pertolongan Allah biar turun cepat? Kami dah tak tahan. Nabi pun bawa satu kisah supaya kita sabar. Nabi kata orang dulu lagi hebat. Sebahagian mereka ini digegaji kepala, terbelah dulu. Bahkan di kalangan mereka dicakar dagingnya sehingga berpisah antara daging dan tulangnya. Pasal cerita orang dulu lagi hebat. Ya, kisah-kisah ini menjadi kekuatan untuk kita sabar. Supaya kita tidak mudah mengeluh dengan ujian-ujian yang sedikit. Sebenarnya apa pun ujian, walaupun kita kata besar. Besar tadi sebab hati kita lemah. Semua ujian yang Allah berikan pada kita kecil sebenarnya. Selagi mana kita ada iman. Yang besar bila orang tu tak diberi iman, itu memang ujian besar dia. Lepas itu kata Umar Al-Khattab, aku tidak takut diuji selagi mana dia tak kena agama aku. Kalau ujian tu pada harta, ujian pada anak pinak, ujian pada fizikal, tak apa. Jangan sentuh agama aku. Sebab musibah sebenar bila ujian itu kena pada agama. Masuk kena pada agama, Allah cabut agama tu. Itu musibah. Allah jadikan kita tak bersyukur, kita tak sabar. Itu musibah. Dan musibah paling besar kata ulama', dia ditipu musibah, dia tak dapat pahala. Kita tuan-tuan macam mana pun akan kena musibah. Tapi musibah sebenar ialah waktu datang musibah kita tak dapat pahala. Patutnya waktu musibah paling banyak kita dapat pahala. Orang beriman paling banyak dapat pahala bukan daripada perintah yang Allah perintahkan. Yang ni semayang, puasa, bukan. Dia banyak dapat pahala daripada kesabaran dia. Daripada ujian Allah. Kalau kita tengok nilai salat kita tak apa sangat. Tetapi nilai kesabaran itu yang menjadikan seorang hamba tadi mendapat pahala yang lebih banyak. Berdasarkan satu hadis, bagaimana orang-orang yang diuji, diberikan pahala sempurna, sehingga orang-orang yang tidak diuji dengan kesakitan minta Allah Ta'ala beri mereka kembali hidup untuk diuji walaupun digunting kulit-kulit mereka. Sebab tahu pahala lebih besar. Kemudian kata Allah Ta'ala, Kul kullun ya'malu ala syakilatih. Katakanlah wahai Muhammad, setiap orang, setiap manusia, setiap insan akan beramal menurut jenis dia. Jenis dia. Contoh kalau kita sebut kereta, kelajuan kereta tu berdasarkan jenis kereta. Kalau jenis kereta yang baik, dia akan bawa laju. Kalau kereta jenis buruk, dia akan mati tengah jalan. Maka Allah nak beritahu, nilai iman seseorang akan membentuk bagaimana cara dia beramal. Kalau orang ni kufur dan sesat, maka lihat bagaimana amalannya menuju kepada kemurkaan Allah SWT. Tapi kalau orang ni berada pada jalan yang benar, bagaimana amalannya menambahkan lagi iman dia. Kul kullun ya'malu ala syakilatih. Setiap manusia beramal mengikut cara dan jenis dia. Kita jenis syakal mana? Bentuk mana? Sebab itu tuan-tuan kita dalam kehidupan ini, kita nak bentuk diri kita menjadi orang baik. Sebab bila kita bentuk jadi orang baik, apa yang kita lakukan itu baik. Umpama kita sebut bulat air kerana pembentuk. Artinya kalau air tadi dia mengalir straight. Kalau kita buat pembentung dia, kita buat halangan, air itu mengalir kaedah cara yang kita tunjuk. Kalau kita buat tinggi, air itu akan naik tinggi. Kita buat rendah, air itu akan terjun ke bawah. Demikian amalan kita. Demikian sikap kita. Bagaimana kita bentuk. Seorang bentuk untuk jadi baik, maka dia akan menuju ke jalan yang lurus. Seorang yang bentuk sebaliknya, dia makin menuju jalan sesat. Ayat ini Allah nak beritahu orang kafir. Kalau dia kekal bentuk dirinya untuk kufur, untuk lawan, maka selamanya jalannya bengkok. Kalau dia tidak mahu pernah berfikir dengan apa yang kebenaran yang diturunkan, maka selamanya dia akan beramal dengan melawan Nabi SAW. Sebab dia dah bentuk macam tu. Tuan-tuan jenis orang bentuk nak bangkang je, dia tak nak fikir, maka dia akan jadi macam tu watak dia. Tapi kalau dia berfikir seketika, mendengar dan melihat, mentadabbur Al-Quran, maka dia akan membentuk kepribadian yang lain. Kemudian kata Allah Ta'ala,
Wa yas'alunaka 'anir ruh, mereka bertanya tentang ruh. Baik, soalan tentang ruh. Ceritanya ada beberapa riwayat. Setengah riwayat menyatakan orang-orang musyrik Mekah, bila mereka tidak mampu mengalahkan Rasulullah dalam hujah, lalu mereka pergi ke Madinah. Di Madinah mereka bertemu dengan ahli kitab. Berbincang dengan ahli kitab, bagaimana cara kami nak kalahkan Muhammad. Lalu ahli kitab mencadangkan, tanya kepadanya tentang ruh. Tengok dijawab macam mana. Kalau sekiranya dijawab macam ni, maka sebenarnya dia Rasul. Kalau tidak, dia bukan Rasul. Maka mereka pun datang bertemu dengan Nabi SAW untuk bertanya tentang ruh. Walaupun mereka tahu ini bukan soalan yang ada faedah. Tak ada faedah soalan ini. Ya, manusia, perangai dia suka bertanya. Walaupun pada pertanyaannya tidak memberi faedah yang banyak untuk dirinya. Apatah lagi tanyanya untuk tujuan menghina. Bukan tanyanya untuk melemahkan orang yang membawa kebaikan. Maka Nabi SAW seringkali ditanya dan diminta perkara-perkara yang bertujuan melemahkan dakwah Rasulullah. Lalu mereka datang, mereka kata, wahai Muhammad, ceritakan kepada kami tentang ruh. Maka Allah turunkan ayat ini, wa yas'alunaka 'anir ruh. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang ruh. Qulir ruh min amri rabbi. Katakan ruh itu ialah urusan Allah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tidak aku berikan ilmu itu melainkan sedikit. Bukan sekadar ilmu-ilmu yang kamu ada berdasarkan pengalaman, berdasarkan tunjuk ajar. Bahkan wahyu yang aku turunkan ini baru sedikit baru ilmu. Berbanding apa yang Allah Ta'ala simpan. Ni Al-Quran mukjizat hebat. Ia keajaiban yang tidak pernah terhenti. La tanqadi ajaibuhu. Dia ilmu yang tidak pernah habis dikaji. Pun begitu nilai Al-Quran itu sebahagian kecil ilmu Allah. Allah Ta'ala menyatakan, وَمَا أُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ. Tidak kamu diberikan dengan ilmu. Perkataan al-ilmu ini hakikat ilmu. Bukan ilmu yang kajian sekejap begini, sekejap begitu. Ilmu yang menjadi hakikat kebenaran. Yang ini Al-Quran Karim. Itu pun sedikit yang diberikan pada kamu. Tak banyak. Berdasarkan kepada apa yang Allah nak, apa yang Allah Ta'ala ada. Supaya manusia, kalau kadang-kadang kita tanya kenapa bila ditanya tentang ruh, katakan ruh itu urusan Allah, kamu tidak diberi ilmu melainkan sedikit. Maknanya pengetahuan ini bukanlah pengetahuan yang berfaedah untukmu. Bukan pengetahuan berfaedah. Yang kedua, Allah Ta'ala nak terangkan bahawa ruh ini tidak sampai pada akal kamu untuk diceritakan. Tak sampai. Sebab ia sesuatu yang bukan dilihat. Bila sesuatu yang bukan dilihat, kita cerita pun tak guna. Macam anak kecil kita ditanya soalan yang bukan level dia, kita nak cerita apa? Bila anak kecil kita tanya, ni tangan abah kenapa ada warna macam ni? Kita kata mengundi. Mengundi tu apa kita tanya? Tu nak ceramah susah budak kecil tanya ni. Mengundi nak cerita macam mana? Sebab bukan level dia. Dia tak mungkin faham. Kita syarah macam mana sebab macam tu. Demikian nak beritahu manusia, nak tahu tentang roh, kamu tak akan faham. Sebab ini bukan benda boleh dilihat. Bukan benda boleh disentuh. Bukan benda yang boleh kita fikir. Bukan benda boleh masuk dalam makmah buat uji kaji. Ini satu benda antara yang disebut sebagai ghaibiyat ke ghaib. Dan perkara ghaib ini banyak. Ma ghaba anna, apa yang ghaib daripada kita ni banyak. Yang zahir cuma sikit. Contoh yang zahir depan kita cuma sikit. Dengan keterbatasan mata kita melihat, keterbatasan akal kita menyimpan data dan maklumat. Maka menyebabkan kita cuma dapat melihat yang zahir yang sedikit ni. Yang Allah simpan yang ghaib itu banyak. Atau kalau kita tengok, kat dunia ni pun kita tak habis kita nak round, apatah lagi planet-planet lain. Planet yang berjuta banyaknya di luar, kita tak mampu tahu pun. NASA dah hampir 100 tahun kewujudan dia, nak kaji semua planet, sikit baru dapat buat kajian. Tu planet Mari pun tak tahu lagi ni, ada air tak ada air. Dah bilion keluar duit. Tak tahu planet Mari sesuai didiami atau tidak. Diuji lagi, pernah tak ada makhluk. Tak tahu tu Mari planet paling terdekat dengan bumi. Belum cerita Zuhal, belum cerita Musyari, belum cerita jauh-jauh lagi.
yang diukur dengan jarak tahun, bukan jarak kilometer. Yang diukur dengan jarak cahaya. Bukan lagi dengan jarak batu ataupun sebagainya. Terlalu sikit. Benda yang raib daripada diri kita banyak. Dan antara benda yang raib itu roh. Dan kamu tak mungkin tahu. Macam mana pun, ya ulama-ulama bincang tentang roh. Tapi mereka akan capai, mereka sepakat kita tak akan sampai hakikat dia. Itu cerita roh kat badan kita. Belum cerita yang jauh-jauh lagi. Yang tu Allah kata, aku tak akan beri ilmu melainkan sikit. Sebab yang ni bukan satu benda yang patut kamu fikirkan. Yang aku berikan untuk kamu fikir ialah taklif aku. Sepakat ulama, yang kita kena fikir, yang kita kena belajar ialah ilmu taklif. Atau takalif. Ilmu-ilmu yang Allah Ta'ala wajibkan kita belajar untuk buat ni atau tinggal benda ni. Itu dia. Yang disebut sebagai taklif, ia bermula pada usia mukallaf kita. Tetapi bila kita mukallaf, maka kita mula kena tahu yang ni, kena buat yang ni, kena tinggal yang ni. Kalau kita tak buat, kita berdosa. Kalau kita langgar, kita berdosa. Ini ilmu taklif. Allah beri ilmu tu dia untuk kita faham, yang lain bukan label kita. Bukan label kita untuk memahaminya. Kerana keterbatasan akal dan sifat akal yang makin lemah. Dengan tua, dengan nyanyuk, dengan kesibukan. Sebesar mana pun akal. Imam Ash-Sha'bi, antara orang dianggap sebagai hafizud dunia. Hafizud dunia artinya waktu tu dia alim sekali. Dia kata ilmu yang aku lupa banyak. Ada hadiah dah orang kuat ingatan. Orang kuat ingatan ni cerita ilmu yang aku lupa banyak. Kalau ada orang yang mengambil ilmu yang aku lupa, dia akan menjadi ulama paling besar sekali. Bayangkan ilmu yang dilupai oleh orang yang kuat ingatan. Jangan kata orang tak kuat ingatan. Maka inilah yang menunjukkan bahawa ilmu yang Allah beri pada kita sikit. Allah tak izinkan kita dapat banyak. Kenapa? Tidak membebankan kita. Kita tak mampu nak tanggung beban ilmu. Maka cukup dengan ilmu yang patut kita tahu. Tak bolehkah kita tanggung beban ilmu? Itu profesor sampai botak kepala. Beban ilmu. Last sekali sampai ketua nyanyuk ni. Ni namanya profesor. 3-4 profesor. Masuk umur 70 nyanyuk. Ada seorang ulama besar di Mesir. Alim besar. Orang alim. Kata guru kami. Dia memang alim. Dan pegang kitab yang banyak. Tapi bila dia masuk 70 tahun. Dia mula ada masalah ingatan dia. Kan itu manusia. Padahal dia orang yang dia pegang pandangan pendapat. Kita tuan-tuan masuk 70, 80. Kita akan ada masalah. Dalam ingatan kita. Ini menunjukkan ilmu Allah nak beri sikit. Kenapa? Rahmat untuk kita. Bukan Allah Ta'ala kedekut ilmu. Tapi kita tak mampu pikul ilmu banyak. Tak mampu. Dan yang kedua, tak banyak manfaatnya kalau kita nak pikul pun. Tuan-tuan, kalau kita nak tahu semua benda, kita jadi profesor, serba tahu. Apa faedahnya untuk kita? Saat saya tahu semua, orang ni dia kahwin dengan siapa, anak dia berapa, umur anak sulung berapa. Apa faedah untuk kita? Tak ada. Kita menghabiskan usia kita pada benda yang tak ada faedah. Ada setengah-setengah ulama, bila mereka tengok apa yang patut kami tahu di sini. Lalu mereka kadang kita, ma la yas'u jahluhu. Apa yang tak patut kita tak tahu. Kita mesti tahu. Mereka kata, ini yang patut kamu tahu. Bukan kita dididik atau diajar, sampaikan pada anak kita apa yang patut dia tahu je. Tak belajar benda dia tak patut tahu. Kan dia akan membebankan dia. Sebab itu rahmat Allah Ta'ala pada kita, Allah Ta'ala tak beri ilmu kita banyak. Kita dapat sikit pun sombong dah lebih. Padahal tak banyak sangat pun. Kan itu bila Khidir AS berjalan dengan Nabi Musa. Lalu mereka naik perahu untuk menyeberang ke seberang. Datang burung bertenggek di hadapannya. Lalu paruhnya mencedok air laut. Lalu dia berkata, wahai Musa, ilmumu dengan ilmu aku. Dan ilmu seluruh manusia bandingannya dengan ilmu Tuhan seperti apa yang berada di paruh burung tadi. Dan lautan tadi ilmu Allah. Kita tahu dalam hadis Bukhari, diceritakan bila Nabi Allah Musa sedang berkhutbah. Khutbah yang menjadikan orang Bani Israel berlinang air mata. Dan menjadi kagum dengan kepetahan Nabi Musa bercakap. Dan isi yang ada dalamnya. Lalu seorang bangun berkata, ya Musa, man a'lamun nas. Siapa orang paling alim sekali? Lalu Nabi Allah Musa pandang ke kanan, pandang ke kiri. Lalu dia kata, ana, aku. Maka Allah Ta'ala turunkan perintah. Wahai Musa, bukan kamu yang alim sekali. Sepatutnya kamu mengembalikan ilmu itu pada Allah. Allah yang lebih alim. Kamu kena kembalikan pada Allah. Ketika mana ada orang kagum dengan kita, cepat-cepat kita kembalikan ilmu itu pada Allah supaya dia tak ta'asub.
Supaya dia tahu ini kurnia Allah. Bila Musa AS terlupa nak beritahu, maka Allah ajar Nabi Musa, pergi belajar lagi dengan seorang insan bernama Khidir. Supaya kamu tahu, kamu tidak semudah itu berkata, aku paling tahu. Tentang kita duduk dalam kelompok kita ingat kita paling tahu, rupanya kita paling tak tahu. Bila kita duduk dengan orang lain pula. Kerana itu jangan menisbahkan kesempurnaan dunia itu pada kita, melainkan kita kembalikan pada Allah. Kalau orang tanya, siapa paling gagah? Katakan Allah. Anak-anak kita tanya, Abah, siapa paling kuat? Abah kuat sekali. Jangan. Katakan Allah. Ketika mana semua jari telunjuk nak tunjuk pada kita paling hebat, dan kita pun tahu secara hukum akalnya, namun jangan dia ajar manusia begitu. Kembali pada Allah. Bila ditanya siapa pandai buat benda ni, oh, kita nampak memang kita lah. Cepat-cepat katakan ini daripada kurnia ilmu Allah. Kalau kita tak sebut macam tu, Allah akan beri suatu benda yang menunjukkan kita ni bodoh. Sepanjang zaman, bila seorang rasa dia paling berada di atas, dia tersilap. Allah akan turun dia pada bawah sekali. Qarun, waktu dia rasa dia yang bijak memiliki kekayaan, waktu ditanya kekayaan ini datang daripada mana, dia berkata, innama utituhu ala ilmin indi. Ini ilmu aku. Kalau dia berkata ini datang dari Allah, dia tak akan ditenggelamkan. Tapi bila dia menisbahkan, ya sebab ketika itu yang paling kaya, bukan lebih kaya pada Fir'aun, Qarun. Dan memang mudah untuk Qarun kata, memang aku. Tapi Allah nak uji kita. Ketika mana segala kehebatan ada pada kita, lalu kita tak kembalikan pada Allah, itu tanda kejatuhan kita. Tapi kalau kita kembalikan pada Allah, nikmat itu akan kekal bersama kita. Lepas tu jangan mudah untuk mengaku apapun kesempurnaan ilmu di dunia kerana kita cuma dapat sikit. Katakan ini semua datang daripada Allah Ta'ala. Wallahu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.